Assalamualaikum. Kita bertemu lagi dalam tajuk Matematik Tahun 4, Tambah Pecahan. Baiklah, hari ini kita akan bincangkan apa itu tambah pecahan dengan lebih lanjut dan kita akan bincangkan soalan-soalan di -soalan dalam buku teks. Baiklah, sebelum cikgu teruskan, minta murid-murid bersedia dengan buku teks dan juga buku tulis. Baiklah, mari kita lihat apakah itu pecahan dan apakah itu tambah pecahan. Ha hari ni hari Jumaat yang barakah kita akan belajar tambah pecahan seperti dalam buku teks masing-masing ya. Boleh rujuk ya. Ha, penerangan dia bagi contoh se biji kuih dan bagaimana dia buat operasi tambah. Baiklah kita teruskan ya. Kita teruskan pada perbincangan kerana kita sudah mempelajarinya pada hari Isnin dan hari ni kita akan buat perbincangan lebih lanjut lagi. Okey seterusnya Okey, murid-murid boleh rujuk buku teks, muka surat 74 dan kita akan bincangkan soalan-soalan, uh, beberapa soalan, ya? tidak semua soalan, kita akan bincang beberapa soalan bersama-sama. Baiklah, kita akan cuba soalan C, soalan D, soalan F dan juga soalan G. Perhatikan contoh cikgu betul-betul, lepas itu murid boleh salin dan cuba di dalam buku tulis ya. Kita perhatikan soalan C. Soalan C merupakan soalan mudah. Soalan yang telah kita bincangkan pada hari Isnin. Okey, soalan C adalah soalan 4 tambah 9, 4 per 9 tambah 1 per 3. Baiklah. Lihat pada penyebutnya. Konsep pecahan perlulah disamakan penyebutnya. Apabila penyebut tidak sama, kita haruslah menyamakan penyebutnya. Jadi di sini, ada 4 per 9 tambah 1 per 3, jadi cikgu gunakan sifil 3. Jadi ini 9 dan cikgu samakan rakan di sebelahnya, jadi cikgu gunakan 3 darab 3 dapat 9. Ingat pesanan cikgu pada hari Senin, jika penyebutnya darab 3, pengangka juga perlu didarabkan dengan 3. Baiklah, akan dapat, kita turunkan 4 per 9 yang sama, akan dapat 3 per 9, 1 kali 3 dapat 3. Jadi tambahkan 4 tambah 3 sama dengan 7. Nombor sebagai pengangka, penyebut ini dipindahkan saja di tempat yang sama. Okey, ini untuk soalan C yang kita telah bincangkan pada hari Isnin. Ulangan sahaja, baiklah kita teruskan kepada soalan seterusnya. Perhatikan soalan D. Soalan D ada nombor bercampur. Jangan risau kerana dia tidak memberi uh, kejutan yang selalu besar. Okey, biarkan saja nombor itu tiga. Selesaikan pecahan dulu. Okey, selesaikan pecahan dulu. Tengok pecahannya ini enam, ini tiga. Jadi sama seperti contoh sebelum ini, teacher gunakan sifir yang dapat dengan enam. Teacher tidak darabkan sebelah-sebelah sebab enam. Uh, sifir tiga ada darab enam. Jadi kita darabkan dengan dua dan dia akan dapat enam. Jadi nombor di penyebut darab dua. Nombor di atas juga darab dua konsep pecahan ya. Baiklah. Selepas itu dia akan jadi 35 per 6 kita salin semula. Tambah dengan 4 per 6. Macam mana dapat 4 per 6? Okey. 2 kali 2 dapat 4. 6. 3 darab 2. Jadi sekarang penyebutnya telah sama. Jadi kita boleh tambahkan dengan senang. Kita tambahkan. Jadi kita pindahkan dia 3. Pindahkan. So 5 tambah 4 sama dengan 9. Tapi kita tengok jawapan dia. Eh Nombor pecahan tidak wajar. Apa perlu dibuat? Ingat lagi tajuk yang kita telah pelajar tiga minggu lepas. Tukarkan jadi nombor bercampur. Maka inilah jawapan terakhir. Tengok dengan betul-betul. Fahamkan. Salin dan kita akan bincang lagi jika tidak faham ya. Baik, kita teruskan ke soalan seterusnya. Okey, cikgu rasa untuk soal ini senang difahami. Perlu lebih mendalam memikirkan dan insyaAllah boleh berjaya ya. Baiklah, kita teruskan ke soalan F. soalan F dia bagi kita tiga digit nombor lebih besar. Okey, tapi jangan takut. Okey, perhatikan anak panah guru cikgu. Nombor besar 2 dan 6 kita tambahkan dulu. 2 dan 6 menjadi 8. Lepas tu letak tepi. Okey, sekarang kita selesaikan pecahan dia dulu. Ingat pesan cikgu di slide yang pertama tadi, jika penyebutnya tidak sama, kita haruslah menyamakan penyebutnya. Seperti contoh hari Senin, kita darab silang. Darab silang ataupun tengok cermin. Darab dengan nombor di depannya. Jadi, 5 darab 3, 3 darab 5. Bila penyebut darab 3, nombor di atas pun perlu didarabkan dengan 3. Jadi, kita selesaikan. Jadi, 5 kali 3, 15. 3 kali 5, 15. 1 kali 3, 3. 1 darab 5, 5. Bila kita tambahkan pecahannya dapatlah 8 per 15. Jangan lupa nombor yang kita telah darabkan dan kita telah tambahkan di awal tadi. So kita turunkan balik jadilah jawapannya 8, 8 per 15. Okey tidak perlu buat apa-apa sebab sifir 8 dan sifir 15 tidak bertemu ya. Nombornya tidak bertemu dalam sifir mana-mana. Okey. Okey cikgu rasa soalan F ni walaupun nampak lebih sukar tapi lebih uh, mudah difahami. Selesaikan satu-satu. Sama ada nak selesaikan pecahan dahulu ataupun selesaikan nombor bulat dahulu. Ya, okey. Perhatikan dulu sebelum kita kembali ke uh, soalan seterusnya. Baik, kita teruskan ke soalan yang terakhir pada hari ini iaitu soalan G. Ha, perhatikan soalan G. Soalan G lebih kurang dengan soalan F. Tetapi pecahannya ada tiga. Okey, jangan jangan panik. Tengok dan cuba selesaikan. Okey, macam ni cikgu cuba selesaikan. Cikgu tambah dulu nombor besar. Nombor bulat. Empat dan dua. Jadi jawapannya enam. Letak di tepi. Jangan fikirkan pasalnya. Okey, sekarang kita ambil semua pecahan. Kita samakan. Okey, di sini ada per tiga, per dua dan per enam. Cikgu gunakan enam sebagai kuncinya. Jadi tiga, darab berapa dapat enam? Dua darab berapa dapat enam? Ya, betul. Tiga darab dua. Dua darab tiga akan dapat enam. Mari kita cuba selesaikan. Okey, ingat ya konsepnya. Bila penyebut darab tiga, di atas pun kena darab tiga. Bila penyebut di bawah darab dua, di atas pun kena darab dua. Nombor lima per enam ni tidak perlu dibuat apa-apa kerana dia tidak mengalami apa-apa perubahan. Baik, kita teruskan. Tiga kali dua, enam. Dua kali tiga, Enam bagus. Okey, satu darab dua, dua. Satu darab tiga, tiga. Tambahkan lima per enam kita salin semula. Jadi sekarang ni, lihat penyebut dia telah sama semua. Kesemua penyebutnya ada enam. Jadi kita boleh selesaikan semuanya. Dua tambah tiga tambah lima. Kita akan dapat sepuluh per enam. Okay. Kita cuba perhatikan sepuluh per enam adalah pecahan tak wajar. Okey, jika pecahan tak wajar, kita kena tukarkan jadi nombor bercampur. Okey, bila dah dapat dah 1, 4 per 6. Jangan lupa nombor yang kita tambahkan di atas tadi 6. Tambahkan dengan 1 besar dahulu, anda akan dapat 7. 7, 4 per 6 dikecilkan lagi akan dapat 7, 2 per 3. Gunakan sifir 2 ya. Baik. Ha, itulah dia soalan G. Agak panjang dan rumit tetapi jika murid-murid faham, ia akan jadi sangat mudah. Okey? Cikgu beri masa untuk murid-murid melihat dan menyalin dan memahamkan. InsyaAllah naik cuti kita akan ulang semula dan kita akan terus ke tajuk seterusnya iaitu tolak pecahan. Ya? Yeah? Baiklah. Cuba fahamkan dan salin dalam buku tulis matematik. Sebarang pertanyaan boleh hubungi cikgu bila-bila masa sahaja. InsyaAllah cikgu akan membantu. jumpa lagi di lain pelajaran. Selamat bercuti. Bye. Assalamualaikum.